Kali ini Malaya Tube terus ke Kampung Dacing di Mukim Lenggeng untuk menziarah sebuah surau kecil yang terkenal dengan panggilan Surau Suluk. Terima kasih kepada Tok Jit, salah seorang follower saya di TikTok yang telah memberitahu tentang surau lama yang bersejarah ini untuk saya review. Kampung Dacing merupakan sebuah kampung tradisional yang dibuka oleh Tupin Binti Menang, seorang gadis sunti berketurunan Minangkabau yang telah berhijrah dari Kepulauan Sumatera akibat dari pergolakan yang berlaku di sana. Beliau telah dibawa oleh bapa saudaranya menyelamatkan diri ke tanah Melayu dan mereka mula-mula berkampung di Kampung Jelebu Lengging. Dianggar ketibaan mereka di tanah Melayu pada akhir kurun ke-19 antara tahun 1870 hingga 1890. Tupin binti Menang bukanlah seorang gadis biasa seperti orang kebanyakan. Beliau adalah seorang yang bijaksana, berilmu, cekal dan juga dikatakan seorang pendekar. Ketika tibanya saya di surau tersebut, kelihatan seorang makcik tua yang sedang memegang basikal di pekarangan surau. Saya dengan pantas turun dari kereta dan terus menuju ke makcik tersebut dan bercerita hasrat saya. Subhanallah, atas kudrat dan iradahnya, makcik yang bernama Makcik Sabariah binti Ranjau telah ditakdirkan untuk membantu dan memudahkan kerja saya dalam pencarian kisah sejarah surau suluk ini. Dari satu rumah ke satu rumah dengan gigih dan ikhlas dengan menaiki basikal Makcik Sabariah membantu membawa berjumpa keturunan cucu cicit kepada pengasas surau tua ini iaitu Tupin binti Menang dan akhirnya atas nasihat mereka saya dibawa berjumpa dengan Tok Ompek atau Tok Ampat atau lebih dikenali sebagai Tok Muluk iaitu cucu kepada Tupin binti Menang dari anak perempuan Tupin. Ketika Tupin tiba di tanah Melayu bersama bapa saudaranya bernama Pulasan atau dipanggil Mamak dalam bahasa Minangkabau. Mereka tiba dan tinggal di kampung Jelebu Lenggeng dan berpindah dari satu lokasi ke lokasi yang lain yang berdekatan dengan kampung Sungai Macang Hilir dan beberapa lokasi lain. Tupin juga telah berkahwin dengan seorang bernama Ali yang dikatakan juga seorang pendekar pada zaman itu. Pada satu hari selepas waktu Zuhur, Tupin telah pergi ke hutan dan tidak pulang-pulang ke rumah. Semua sanak saudara mereka berasa bimbang jika beliau telah menjadi mangsa binatang buas di hutan. Dengan bantuan orang asli bersama sanak saudara, mereka cuba mencari jejak Tupin tetapi masih gagal. Setelah 10 hari 10 malam, tiba-tiba salah seorang dari orang asli tersebut ternampak kesan peninggalan kewujudan seseorang di dalam hutan. Mereka terus berteriak memanggil-manggil dari tempat pertemuan tersebut menggunakan logat bahasa orang asli tempatan. Akhirnya, Tupin dijumpai bersama anaknya Yusuf yang dikendongnya berpondok di satu lokasi di hutan. Di lokasi inilah Tupin kemudiannya meneroka dan membuka pengkampungan baru diberi nama Dacing bersempena bunyi bahasa orang asli tersebut ketika menemui Tupin. Tupin kemudiannya telah membina surau kayu setelah dibinanya rumah gadang atau rumah tempat tinggalnya bersama suami dan keluarganya yang masih kekal hingga ke hari ini. Dikatakan ketika pembinaan surau ini, kayu-kayu untuk tiang seri serta kayu-kayu untuk pembinaan surau ini telah dicari, dipilih dan dipikul sendiri oleh Tupin dari hutan tanpa bantuan orang lain. Masih dapat dilihat kesan-kesan kayu yang dipotong secara manual dengan kapak dan peralatan tradisional yang lain yang masih kekal hingga ke hari ini yang telah berusia lebih dari 100 tahun. Menurut cerita lisan Tok Mulub atau gelaran rasminya, Ketua Adat Datuk Bagindo Raja Abdullah bin Alias, setelah siap surau ini, Tupin menjemput gurunya Fakir Rahman, seorang guru agama dari Sumatera, Setelah kukuh dan bertambah muridnya, Tuan Fakir Rahman menjemput pula gurunya, Tuan Haji Sheikh Said untuk mengajar pelajaran agama yang asas di samping pengajaran tasawuf tarikat Naksabandiyah. Dalam amalan tarikat ini, mereka sering melakukan amalan suluk atau tinggal berasingan di surau bagi melakukan penyucian jiwa dan muhasabah melalui zikir-zikir yang berterusan. Amalan suruh ini kerap dilakukan di surau ini sehinggalah surau ini dinamakan Surau Suluk dan kekal hingga ke hari ini. Tupin telah meninggal dunia pada 21 April 1945 ketika usianya dianggarkan sekitar 80 tahun. Beliau telah dikebumikan di hadapan Surau Suluk seperti yang dikehendakinya. Semoga Allah menjujuri rahmat ke atas rohnya Allah Ya Rahmah Tupin binti menang atas jasanya membina surau suluk ini serta mereka-mereka yang telah mendahului kita. Amin amin ya Rab. Saya sangat berterima kasih kepada Makcik Sabariah binti Ranjau yang telah membantu tanpa mengira cuaca yang hujan ketika itu. Eh, membantu, Ya Allah. Besar pahala, Ya Allah. Alhamdulillah. Ya, Allah. insya Allah pahala. Cik, dia kan. Bukan lagi lah, memang gede Ya Cik. Taklah. Tapi apa yang aku tu kan, ada sampai dekat Cik. Ya. Nak masjid tak yang tengok-tengok mana tengok, nak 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 keluar tadi. Hmm. duduklah di rumah tu kan. Tapi Allah Taala tu kau pergi je Oh, ada gerak hati ya. Ha, gerak hati tu. Oh, hebatnya masya-Allah. Iyalah kan. Allah nak suruh temukan dengan saya sebenarnya. Ha, tu dah tu. Kan anak ni datang dari daripada rumah tadi kan. Ha ah. -ha. Daripada masjid Ulu Beranang. Ha, pada Ulu, Ulu, Ulu berenang. Datang sini. Siapa nak jumpa? Hmm, betul tu Allah tu ha, tu ya Allah masya-Allah hai. Hati pun tentu juga nak buat nak pergi sangat. Ah ha, betul dahlah hujan-hujan ni pula tu. apalah. <tulah> Okey terima kasih banyak Cik. <tulah> ya Allah nak perlu lagi sekali doakan. Hai <tulah> taklah doakan saya Cik. Ya Allah ya Allah, Allah, ya Allah hai. Ay. Sekian terima kasih dan nantikan kisah-kisah masjid-masjid lama seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi dan jumpa lagi.